Saya mengaku bahawa apabila saya tinggalkan isteri saya, Nurliana Jamayah binti Hasnin Kushaidi, selama 4 bulan hijrah berturut-turut atau lebih. Para tetamu sekalian, kita di majlis yang begitu bermakna untuk pernikahan Nurliana Hasnin Kushaidi dan Ahmad Arif Aiman Ahmad Rasidi pada petang ini. Dulang hantaran sebagai tanda cinta dan kasih, berjanji setia, penyatuan suci nan dua jiwa, bercinta biar hingga ke syurga. Majlis kini mempersilakan perarakan masuk dulang hantaran berbalas 5 daripada bakal pengantin perempuan yang akan dibawakan oleh Sri Kandi pembawa dulang hantaran menuju masuk ke persada pernikahan. Di julang tinggi adat pusaka, warisan berzaman tidak dilupa. Melangkah perkasa tampan jejaka, seiring berjalan seiras serupa. Manis syair panahan kalbu, kalbu disapa daruna impian. Manis syair panahan rindu, rindu memandang sidara menawan. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita pada petang yang berbahagia ini dapat bersama-sama berhimpun bagi menyaksikan pernikahan antara saudara Ahmad Arif Aiman bin Ahmad Rasidi dan bakal isterinya saudari Nurliana Jamayah binti Hasnin Kushaidi. Ahmad Arif Aiman bin Ahmad Rasidi. Saya. Aku nikahkan dikau dengan anakku Nurliana Jamayah binti Hasnin Kushaidi dengan mas kawinnya seutas rantai leher emas tunai. Aku terima nikah Nurliana Jamayah binti Hasnin Kushaidi dengan mas kawinnya seutas rantai leher emas tunai. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada isteri tercinta. Yeay, Kamila, kiss baik. Thank you Kamila. Sorry, tak datang rehearsal ni. Salah. Pengantin perempuan kamu datang. Datang. Yang mana satu? Yang tu. Yang sama warna dengan kamu lah. Betul. Yang sedondon dengan kamu. Alhamdulillah. Ya. Kamu setuju nak kahwin dengan Ahmad Arif Aiman? Setuju ya? Dia angguk tanda setuju. Kalau dia diam aja maksudnya besok kita datang lagi. Puan 9-11 sekalian, saya dengan ini sucitanya mengisytiharkan bahawa pada hari ini Ahmad Arif Aiman bin Ahmad Rasidi selamat diijab kabulkan dengan isterinya Nurliana Jamayah binti Hasnin Kushaidi pada 28 Julai 2024 hari Ahad tepat jam 6.02 petang. First time rasa lain banyak main lah dia ni.
Arif, bila berkahwin, you're gonna have a father-in-law, you're gonna have a new mother-in-law, brother-in-law, sister-in-law, and remember, your wife is the law. Remember tu, okay? Alright, again, thank you so much to everybody for coming. I love you guys so much. You guys look so nice. Again, thank you, and we pray that Aib berkekalan dan Yana selama-lamanya, insya-Allah. Amin rabbal alamin. Thank you. I know what's in your mind. Tapi my mom dekat sini tau. My Papa Yip and Mama Yana have a good life. You know, I think of you congratulations, all day, guys. I hope you guys stay together forever. You're my heart, Congratulations! just so you know, wherever you go, wherever you've been, 'cause baby, forever and always, beside you I'll be. Ingat, sentiasa beringat peranan seorang isteri, dan kemudian suatu hari nanti seorang ibu kepada anak yang tak pasti ramainya lagi. Kami yang pasti 5 sekarang kan? Nak tambah ke? Tak tahu. Okey, tak apa. I nak wish satu benda dekat my sister. Congrats on your wedding lah. This is the only sister yang I ada sebenarnya. So I memang membesar dengan dia lah dari dulu. Okay. And to Arif, welcome to our family. First of all, Alhamdulillah, syukur ke atas Allah mudahkan segala urusan perkahwinan ni, majlis ni. Second of all, I want to say thanks to my family yang support saya since day one, especially my mom. Mama, terima kasih. Always ada dengan Ayub susah dan senang. And not to forget my wife now, which also is my tulang belakang. And my family-in-law, thank you so much. Terima saya jadi part of the family. Boleh. Dia complete ChatGPT. Quite maybe. And of course, to all the guests tonight, I appreciate each of you guys. I know some of you guys ada yang fly all the way from Singapore, from Sarawak, from Kedah, ada yang drive, ada yang balik malam ni juga. Thank you so much. I appreciate each of you guys. I hope you guys travel back safe. Semoga Allah balas jasa semua. Dan my final word, saya minta doa semua. Doakan majlis perkahwinan ni, hubungan saya dan Liana diberkati, diredai dan dirahmati Allah dan berkekalan sampai ke syurga. Amin, insyaAllah.